shit at.
Jom kita cek. Ha, ni macam-macam rentak dia. Kita tengok rentak dia, macam-macam rentak dia lah. Ini arranger dia. Okay, ya, untuk semua yang tengok, Abang Unjang ni saja di antara drama yang boleh main drum lepas lagu siap. Lagu dah siap, dia boleh main balik. Orang lain belum tentu. So kalau awak nak tahu terror ke tak, awak main balik drum kat lagu yang dah siap. Abang macam PKP ni. Lagu ni memang dah viral lah. Pattern lagu ni, Rit. Satu, dua, tiga. Satu dan dua balik. Ni tengok orang gelik lah, gelik. Ini memang dia nak. Sebab ni, kita rasa macam, turut kenapa turut kan? Tak, memang dia nak. Memang sebab dia stop kat sini. Dia stop dia kat sini. Dia ada tarian-tarian dia lah. Tarian-tarian dia. Kasih abadi. Saya jarang-jarang buat lagu tak ada keyboard lah. Tak ada keyboard langsung. Mana simple gila. Langsung tak ada keyboard. Ini kalau dia rekod time abang masuk dulu baru dia rekod. Tak boleh nyanyi dah ni. Nangis. Join punya krok. Kau balik ke apa tu? Ya? Kau balik ke apa tu? Okey, dah. Ya. Tarik je. Ya. Satu.
Ya. Ah, betul. Boleh hilang ke tu? Hilang. Alright.